KTV KPM Hai Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Pentaksiran Bilik Darjah di Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Untuk hari ini sebenarnya kita akan bersama-sama dalam rancangan yang sebenarnya merupakan kayu ukur kepada guru-guru untuk menilai prestasi murid-murid mereka di sekolah ataupun lebih-lebih sebagai PBD. Jadi siapakah guru yang akan bersama hari ini? Kita saksikan dulu profil guru kita. Intro Baik, untuk hari ini Ifan bawakan Cikgu Muhammad Zulhasmi Majani dari SK Bukit Besi Dungun Terengganu. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, sihat Alhamdulillah. Ifan apa khabar, sihat? Saya makin sihat cepat juga dekat sebelah hari ini. Alhamdulillah. <laughs> alhamdulillah. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat kita, persilakan Cikgu Wanur Adli Tengah dari SMK Ibrahim Fikri. Kuala Nerus Terengganu juga. Wah. Kawan ke? Kawan Kauan kita. Kawan kita ha. dari Terengganu. Okey cikgu. Untuk hari ini kita sama-sama dalam PBD untuk mata pelajaran pendidikan kesihatan. Jadi apa kata kita mulakan perbincangan kita silakan. Terima kasih kepada Irfan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya pada hari ini kita akan mengupas tentang pentaksiran bilik darjah dalam mata pelajaran pendidikan kesihatan sekolah rendah. Sekolah rendah. Jadi pentaksiran bilik darjah ini sebenarnya apa yang kita akan kupas kita akan membantu para guru kita yang berada di luar dan juga membantu ibu bapa juga untuk dapat mengenal pasti bagaimana PBD itu dilaksanakan di dalam kelas dan juga di luar kelas. Jadi pentaksiran ini bukan bentuk peperiksaan ya tetapi ianya pentaksiran ataupun penilaian secara berterusan. berterusan. Jadi boleh dilaksanakan pada bila-bila masa dan bukan hanya pada satu-satunya sesi pembelajaran. Okey. Saya nak bawa kita semua pergi kepada satu skop yang lebih kecil dalam pendidikan kesihatan iaitu tajuk uh, dalam pendidikan kesihatan tahun 6 bidang pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial ataupun kita panggil sebagai PS dan tajuk ini adalah 75% merangkumi di dalam uh, kurikulum pendidikan kesihatan hmm. agak besar di situ dan apa yang kita nak fokus pada hari ini adalah penyalahgunaan bahan iaitu dadah. Dadah. Ah, jadi setelah kita kenal pasti apa yang kita nak pelajari pada hari ini, kita lihat apa standard kandungannya. Standard kandungannya adalah kemahiran menangani situasi berisiko terhadap penyalahgunaan bahan kepada diri, keluarga dan masyarakat. Setelah cikgu mengetahui standard kandungan, apa yang perlu difokuskan iaitu penyalahgunaan bahan tadi, maka kita masuk kepada apa contoh-contoh kaedah pentaksiran yang boleh dijalankan. Cikgu-cikgu yang berada di luar sana, kita mempunyai banyak kaedah pentaksiran kita. Kita boleh melaksanakan pentaksiran itu secara lisan boleh dilaksanakan dengan secara bertulis boleh juga dilaksanakan secara pemerhatian jadi ketiga-tiga inilah nanti kita akan kupas satu persatu dengan beberapa contoh-contoh cara aktiviti yang kita akan kongsikan bersama jadi kita nak pergi terus kepada tajuk kita tadi Penyalahgunaan bahan dalam pendidikan kesihatan ini okey kita lihat kepada standard pembelajarannya okey standard pembelajaran untuk topik ini 2.1.1 iaitu mengetahui tentang bahaya dadah Apabila kita melihat kepada SP mengetahui tentang bahaya dadah Bermakna kita perlukan murid untuk menyatakan Apa yang mereka tahu tentang bahaya, bahaya dadah. dadah tersebut Jadi antara cadangan kaedah pentaksiran yang boleh kita jalankan Boleh dilaksanakan secara lisan dan bertulis Jadi kita nak tahu bagaimana secara lisan dan bertulis boleh dijalankan Mari kita lihat sama-sama Apabila kita menjalankan pentaksiran secara lisan, antara cara-cara aktiviti yang boleh diadakan adalah seperti sesi soal jawab, perbincangan, mendengar dan memberi respon secara lisan dan banyak lagi. Jadi, antara aktiviti-aktiviti ini apabila kita jalankan di dalam kelas, cikgu boleh membuat pentaksiran untuk melihat kefahaman murid tersebut. Hmm. Okey, saya bawa kita pula kepada satu contoh di sini iaitu untuk sesi soal, soal jawab. Ternyata. Dalam sesi soal jawab ini di mana kita akan lihat guru akan mendengar, okey murid akan mendengar dan murid akan memberi respon secara lisan kepada guru. Jadi, jom kita saksikan sama-sama. Ada paparan, cikgu eh? Ya? Ada ada, silakan. Jom kita saksikan. Tapi dahulu. Okey, siapa dekat dalam kelas kita? Okay. Kalau kita dapat dia lihat dia Irfan ketika sesi dia. ini ah, tak, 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 dijalankan kita akan lihat, guru memberikan penerangan Baik. kepada murid dan murid mendengar serta memberikan respon, respon. secara lisan. Hmm. Dari sudut ini, bermakna murid tersebut, dia sedang menyatakan apa yang pengetahuan sedia ada pada diri mereka dan apa yang mereka tahu, mereka kongsikan bersama dengan murid-murid yang lain. Dan guru tersebut, apabila murid memberikan maklumat, memberikan respon, dia sebenarnya sedang menjadi facilitator kepada hmm. murid. Sekiranya jawapan itu betul, dia akan memberi peneguhan yang positif kepada murid. Sekiranya jawapan itu kurang tepat ataupun salah, dia akan membimbing murid dengan memberikan beberapa contoh-contoh yang bersesuaian oh, dan yang lain betul -betul lagi betul kan? betul okay. Silakan. Silakan. seterusnya pula, tadi kita kata perbincangan, salah satu juga kaedah pentaksiran melalui lisan bila sesi perbincangan ini, murid duduk dalam kumpulan, hmm. berbincang mereka dari situlah guru boleh membuat pemerhatian oh nampaknya murid-murid ini duduk berbincang, mendapatkan idea menjanakan idea mereka dalam sesi perbincangan ini mereka akan mengeluarkanlah uh, apa sahaja perkara yang berkaitan dengan bahayanya dadah sama ada mereka nak menjelmakan dari segi peta minda, mereka nak menjelmakan dari segi maklumat-maklumat uh, penting untuk dikeluarkan untuk mereka kongsikan kepada kawan-kawan uh, yang cikgu lain. Cikgu nak tanya dalam satu perbincangan tu lebih kurang berapa ramai murid yang akan okay. terlibat cikgu? Kita melihat kepada keadaan kesesuaian di dalam kelas. Kalau dalam kelas itu uh, kuantiti muridnya agak ramai mm -hmm. maka kalau boleh kita kecilkan, kecilkan kumpulan, kumpulan itu Baik. supaya semua murid memainkan peranan masing-masing. Hmm. Jadi kalau contoh dalam satu kelas macam 20 orang, kita boleh buat dalam 5 kumpulan 5 di mana betul. setiap kumpulan setiap kumpulan dalam 4 Baik. orang murid. Jadi semua memainkan peranan masing-masing. Okey. Seterusnya pula Ha, kita terkatakan tadi kita boleh gunakan kaedah pentaksiran seperti bertulis. Bertulis tu kita nak nilai macam mana eh? Ha, kita boleh lihat dari segi latihan mereka, yang mereka tulis. Yang kedua kita boleh lihat bagaimana mereka mencipta peta minda yang kreatif. Jadi ini contoh-contoh aktiviti yang kita boleh jalankan dalam kelas, yang boleh kita gunakan untuk membantu cikgu-cikgu di luar untuk menjalankan pentaksiran. Jadi apa contoh yang yang kita kongsikan tadi iaitu mencipta peta minda kreatif. Okey, cuba kita lihat sama-sama video yang telah disediakan ni. Mari kita. Okey. Okay. Ketika sesi perbincangan ini dijalankan murid-murid melaksanakan perbincangan bermakna ada komunikasi hmm. ada kooperatif ada kolaboratif berlaku di situ dan apa yang mereka sedang buat adalah mereka sedang menulis di atas satu kertas untuk menghasilkan peta minda yang kreatif jadi hasil tulisan mereka hasil idea yang mereka keluarkan itu tadi dijelmakan di dalam satu peta minda Kedua. yang kreatif dekat situ kita boleh lihat murid-murid ini sedang belajar dalam suasana uh, pembelajaran abad ke-21 hmm. iaitu unsur kolaboratif, perbincangan, unsur bekerjasama sesama ahli kumpulan mereka. Ah, begitu Baik, cikgu. Di sini juga murid-murid harus memberikan satu rang untuk memberikan idea. Betul, betul. Tepat sekali di situ Irfan. Okey, seterusnya Okey, kita nak masuk kepada stesen pembelajaran yang kedua iaitu 2.1.2 membincangkan punca penyalahgunaan dadah. Tadi setelah kita tahu bahayanya dadah, nak tahu punca dadah tu. Jadi nak mencapai standard pembelajaran ini beberapa cadangan kaedah pentaksiran yang boleh kita laksanakan iaitu seperti lisan, Baik. bertulis dan pemerhatian. Dan kalau kita lihat tadi kita fokus kepada lisan dan bertulis. bertulis Sekarang kita tambah pemerhatian di situ. Jadi kita ambil satu contoh, perbincangan di dalam kumpulan. Perbincangan dalam kumpulan ini melibatkan adanya lisan, uh -huh. melibatkan adanya perlu mereka menulis dan guru membuat pemerhatian terhadap bagaimana murid-murid ini mereka melaksanakan aktiviti dalam kumpulan. Dalam Jadi, kita lihat video yang telah kita sediakan. Seperti Encik oh, okay, dapat so. lihat ni, okey, video okay. yang kita uh, sedang sediakan ni, mereka sedang melakukan aktiviti yang kita kenali sebagai gallery walk. Gallery walk macam mana cikgu? Ah, ini? gallery walk ni adalah salah satu uh, kaedah pembelajaran abad ke-21 okay. di mana murid Bahkan bergerak daripada stesen masing-masing ke stesen yang lain di mana sampai di stesen, di stesen tersebut, mereka akan berbincang, mendapatkan jawapan, menyelesaikan masalah hmm. dan dekat situ mereka juga boleh menambah baik idea-idea yang diberi oleh kumpulan yang lain. Okey. Ah, Ha, secara tak langsung pembelajaran kita bukan hanya berpusatkan uh, kepada uh, semata-mata mendengar guru memberi penerangan uh -huh. Tapi berpusatkan kepada murid sepenuhnya dia dalam kelas Baik gitu, Irfan. Itu ha. maksud Gallery Walk sebenarnya Betul Tuan Irfan ha seterusnya pula kita boleh lihat juga dari segi lisan di mana pembentangan hasil perbincangan murid ini tadi. Jadi setelah mereka berbincang, mereka boleh membentangkan hasil apa yang mereka telah bincangkan tu tadi. Jadi kita lihat sama-sama video yang telah disediakan. Okey cikgu. Baik. Okay. Di sini kita boleh lihat ada murid yang sedang memberikan penjelasan Betul. pembentangan. Betul. Okey, kalau kita lihat dalam waktu ini guru bertindak sebagai fasilitator dia memerhati tindakan yang dilaksanakan oleh murid tersebut di mana ada murid yang bertindak sebagai pembentang dan murid-murid uh, yang lain sebagai pemerhati jadi pelaksanaan dari bentuk lisan guru mendengar dari segi idea yang disampaikan oleh murid dari segi pengetahuan yang mereka kongsikan kepada kawan-kawan tersebut di situ guru boleh mentaksir murid tersebut tentang sejauh mana kefahaman mereka terhadap topik yang telah mereka pelajari tersebut jadi itu kepentingannya jadi bila ada sesi pembentangan seperti ini murid lain akan memberikan per mehat, per akan perhatian. memberikan perhatian yang lebih uh -huh. ha cikgu nak tanya mungkin cikgu boleh ceritakan dari segi peranan murid-murid lain ketika mendengar pembentangan daripada rakan mereka. Betul, okey. Uh, satu yang menarik Irfan, hmm. apabila kita memulakan uh, sesi pembentangan seperti okay. itu, sebenarnya guru boleh membuka ruang sebenarnya untuk menghidupkan suasana dalam kelas dengan memberi peluang kepada murid-murid lain untuk bertanya ke soalan. soalan. Jadi murid-murid lain boleh mengambil peluang dan kesempatan ini dan pentaksiran bukan hanya kepada kumpulan murid yang membentang hmm. tapi pentaksiran secara menyeluruh. Murid yang bertanya soalan, murid yang mendengar tersebut turut sama boleh ditaksir pada waktu itu kerana pembelajaran itu adalah secara berterusan. Baik. Ah, ha, begitu Irfan. Mana cikgu, segala pembentangan yang telah diceritakan oleh murid-murid akan didengar oleh semua murid yang ada dalam kelas itu dan sekali. akan dinilai oleh guru mereka. Betul, tepat sekali. Baik cikgu. Jadi, kita ada slide seterusnya, silakan. Seterusnya, Seterusnya pula adalah Uh, hasil yang kita nak tunjuk adalah hasil kerja murid. Jadi setelah mereka berbincang, setelah mereka uh, membentangkan hasil kerja mereka dan kita nak lihat pula hasil kerja mereka tersebut iaitu kita ambil uh, bertulis dan juga pemerhatian. Hasil kerja ini kita boleh paparkan di dalam kelas, okey. Dan salah satu bila kita paparkan dalam kelas boleh menyebar luas sekali lagi maklumat. Murid lain boleh tahu apa yang disampaikan oleh kumpulan yang lain. Dan kalau kita lihat Irfan, murid-murid uh, kita ni menghasilkan betaminda betaminda ini adalah satu salah satu cara untuk mereka memberikan lebih banyak lagi idea-idea dan kita terima semua idea murid-murid tersebut supaya kita boleh tahu sejauh mana kefahaman murid terhadap topik yang diajar jadi guru di luar sana ambil peluang ini gunakan sebaik-baiknya masa yang ada bersama dengan murid ini kita cungkilkan pengetahuan yang ada pada mereka buatlah pelbagai aktiviti yang menarik supaya kita boleh menilai murid-murid kita dengan seadil dan sewajarnya dengan adil dan sewajarnya baik terima kasih Encik Kuzul Hasmi atas penerangan di segmen ini jadi jom kita berhenti berhati ketika kembali sepas ini dalam PBD Pentaksiran Bilik Darjah Dibik TV KPM Inilah dia slot pentaksiran bilik darjah ataupun PBD di Didik TV KPM sekarang ni bersama-sama dengan Cikgu Zul Hasmi di sini. Jadi Cikgu, untuk segmen kali ini apa pula diskusi kita sebenarnya? Okey, terima kasih kepada Irfan. Ha, untuk segmen yang ini pula, kita nak fokus kepada SP kita yang seterusnya uh -huh. iaitu tentang mengaplikasikan kemahiran berkata tidak kepada penyalahgunaan bahan iaitu dadah. Dada. Uh, sebenarnya mengaplikasikan kemahiran berkata tidak ini dia merangkumi uh, banyak di dalam uh, pendidikan kesihatan. Sebab kita nak mendidik anak-anak murid kita ini supaya dia tahu apabila berlaku sesuatu perkara yang tidak baik ataupun membuatkan mereka rasa tidak selesa ataupun tidak selamat, dia kena guna kemahiran berkata tidak. Hmm. Jadi dalam topik ini cadangan kaedah pertaksiran yang kita boleh jalankan untuk cikgu-cikgu yang berada di sana kita boleh laksanakan secara lisan bertulis dan pemerhatian jadi bagaimana kita nak lihat benda ini berlaku mari kita lihat sama-sama ini salah satu contoh yang kita boleh kongsikan di mana murid menjalankan aktiviti pembentangan secara lisan dan mereka memaparkan hasil tugasan mereka yang dibincangkan secara bertulis dan kita boleh buat pemerhatian terhadap bagaimana selepas dia membentangkan dia nak mengaplikasikan berkata tidak ok Okey, jom kita tengok sama-sama Irfan eh. Boleh cikgu kita saksikan. Tidak pada dada. Yang pertama. Okay, silakan cikgu. Okey. Kalau kita pilih dapat pilih lihat pilih murid pada ketika pilih ini pilih dia sedang pilih membentangkan pilih tentang dada. bagaimana nak berkata tidak kepada penyalahgunaan bahan. Nampak di situ Irfan. Di hujung video tersebut uh -huh. Apabila murid itu Sedang dia membentangkan Tiba-tiba tangan dia Mengatakan Katakan tidak ha, ha, cikgu uh, Secara okay. tidak langsung Menunjukkan bahawa Murid itu sebenarnya Dia tahu okay. Bila berkatakan tidak Apa yang perlu dibuat Apa yang perlu ditunjukkan Dan secara tak langsung Dia memberikan respon Yang terus kepada kita uh -huh. Jadi cikgu Pada waktu tersebut Apabila membuat pemerhatian Dapat melihat murid Menunjukkan tanda seperti ini pun Sudah tahu bahawa Murid itu faham Tidak ada apa yang dipelajari hari. Mana cikgu ketika Aa. dia melakukan tanding ni telah menzahirkan kata tidak kepada penyalahgunaan dah. Betul itu. Hmm. Betul itu Ifan. Okey, kita lihat pula yang seterusnya Ifan. Baik, boleh perempuan okay. pula. Okey, silakan kita lihat yang ni pula. Okey, okay. cikgu. Ketika sesi pembentangan yang yang ini pula kita lihat sama-sama. Murid itu membentangkan hasil kerjanya, okey. Murid yang lain tu turut sama membantu, Guru membuat pemerhatian. Kita lihat murid yang membentang tersebut, okay. apabila dia menerangkan tentang berkata tidak kepada dadah tersebut, tengok tangan dia. Uh -huh. Okay, bila berkata tidak, dia akan menunjukkan aksi seperti penolakan di penolakan. situ. Jadi bermakna dia faham terhadap uh -huh. apa yang dipelajari. Kadang-kadang berkata tidak ni kalau tak guna dia dengan perbuatan dengan kata-kata pun boleh. Betul cikgu? Tak nak ataupun dengan lebih tegas lagi tidak mm -hmm. ataupun jangan kadang-kadang murid dikatakan tidak seperti ini ada murid katakan tidak dengan menolak, menolak tangan kan, eh? ada murid mengatakan tak nak seperti mm. ini jadi pengaplikasian berkata tidak ini kita boleh lihat dari konteks yang lebih menyeluruh jadi cikgu memainkan peranan yang sangat penting membuat pemerhatian dengan teliti dengan lebih jelas jadi kalau pentaksiran ini dijalankan di dalam kelas Sebenarnya guru boleh cungkil bakat murid-murid ini. Katalah kita ada beberapa kelompok murid okay. di dalam kelas, kita bagikan kepada kumpulan, kita minta setiap kumpulan itu menunjukkan cara masing-masing mm -hmm. bagaimana mereka nak mengaplikasikan kata tidak. Dan kita akan lihat banyak respon daripada murid-murid kita. Mungkin ada yang kreatif. Betul, juga. ada yang lagi kreatif daripada kita fikirkan kata tidak begini, kata, mm -hmm. kata tidak begitu di situ kita dapat lihat bahawa murid-murid ini sebenarnya dia mengekspresikan aplikasi berkata tidak dengan pelbagai cara. Baik. Jadi guru perlu tahu langkah-langkah nak dijalankan tersebut supaya murid-murid dapat menjawab dengan jelas dan kita boleh mentaksir murid tersebut dengan sesuai dan berpadanan terhadap apa yang mereka tunjukkan kepada kita Ifan. Hmm, Okey hmm. cikgu tapi mungkin Ifan nak tanya juga. Bagaimana boleh cikgu kongsikan tips kepada murid-murid di sekolah ni okay. untuk memberikan satu pembentangan yang lebih efektif kepada murid-murid yang lain? Betul. Lebih. Terima kasih Ifan. Pembentangan. Bila sebut pembentangan, oh, semua orang takut Ifan sebab kena berdiri di hadapan hadirat -hal ramai membentangkan dengan Bagus dan sebagainya. Tapi pembentangan ini bukanlah pembentangan yang kita nak lihat uh, kata orang. Bila kita tengok, wow, semuanya begitu. Pembentangan yang kita nak lihat pada anak-anak murid kita di sekolah ini adalah kita nak lihat keyakinan mereka. Hmm. Okey mereka berada di hadapan itu salah satu nilai yang paling hmm. bagus yang mereka dapat terapkan iaitu nilai keyakinan. Dah berani juga. Ia berani, betul. tepat sekali tu, Ivan. Yang kedua, apa sahaja kata-kata yang diluahkan oleh anak murid di sekolah untuk menerangkan tak ada topik yang mereka pelajari tersebut. Sebenarnya itu menunjukkan sejauh mana uh, pengetahuan, pengetahuan mereka. mereka. Jadi pengetahuan mereka itu mungkin ditafsirkan dengan kata-kata mereka. Uh -huh. Jadi kita sebagai guru, sebagai facilitator pada waktu tersebut akan membimbing murid tersebut. Dari segi bagaimana nak menjelaskan uh, istilah yang paling sesuai terhadap kata-kata yang dijelaskan oleh murid tersebut. Dan yang ketiga, yes, benda you know? paling penting sekali adalah kita mesti sentiasa positif terhadap murid kita. Pol Positif terhadap Betul. murid kita. Baik, itulah peneranan uh, cikgu dan murid-murid dalam pembentangan dalam PBD di sekolah. Jadi jom kita berhenti berehat seketika. Kembali semestinya tentunya dalam Didik TV KPM. Inilah dia pentaksiran bilik darjah Didik TV KP sekarang ni masih bersama dengan Cikgu Zul Hasmi Untuk segmen kali ni Cikgu Apa pula setelah pembelajaran kita? Okey, terima kasih kepada Irfan Untuk segmen yang ini pula Kita akan menyambung SP kita yang terakhir Iaitu berkaitan dengan penyalahgunaan bahan iaitu dadah Jadi mari kita lihat sama-sama pada SP yang terakhir ini, di mana 2.1.4, kita akan menganalisis kesan penyalahgunaan dadah kepada diri, keluarga dan masyarakat. Dan contoh cadangan kaedah pentaksiran boleh dilaksanakan, ada lisan, bertulis dan pemerhatian. Okey, kita lihat sama-sama. Dalam uh, kaedah untuk uh, melaksanakan uh, standar pembelajaran ini, kita boleh adakan aktiviti seperti didik hibur, kita boleh adakan juga penghasilan buku skrip. Kerana apa Irfan? kerana aktiviti-aktiviti seperti ini ianya boleh mencapai tahap murid boleh menyebarluaskan maklumat mm -hmm. apa yang mereka telah pelajari sepanjang tempoh pembelajaran itu tadi bukan hanya pada satu-satu sesi pembelajaran tapi sepanjang tempoh pembelajaran itu tadi murid-murid ini mereka boleh melaksanakan aktiviti contoh kalau kita lihat video ni di mana murid berasa sangat seronok betul boleh menari-menari dalam yes, kelas boleh menari-menari menyanyi mengukuhkan lagi kefahaman mereka mm. ah ha, dan murid-murid ini bila dia boleh melakukan aktiviti didik hibur dia menguatkan lagi kefahaman mereka betul, terhadap so tajuk yang dah kita pelajari di dalam kelas. Dan mungkin cikgu sekaligus menarik minat mereka untuk belajar. Betul. Tepat sekali itu Irfan. Itu yang kita nak dalam diri murid-murid ini supaya dia berasa seronok ketika belajar di sekolah. Hmm. Ha. Okey. Baik. Itu yang pertama dari segi didik hibur cikgu. Betul. Ya. Mungkin cikgu boleh terangkan lagi berkenaan dengan penghasilan buku skrip. Betul. Penghasilan buku skrip ini, ianya di bawah uh, satu uh, bahagian yang kita panggil sebagai uh, karya kreatif. Sebenarnya karya kreatif ni banyak Irfan. Hmm. Tak Mestinya menghasilkan buku skrip sahaja Irfan. Dia boleh menghasilkan kad ucapan, ya. dia boleh menghasilkan mungkin kotak hadiah hmm. yang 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 boleh memberi kejutan kepada orang lain dan sebagainya. Jadi penghasilan uh, karya kreatif ini kita serahkan kepada murid tersebut. Jadi guru membimbing murid untuk Uh, mereka menyediakan karya kreatif ini. Jadi sekiranya murid tersebut merasakan uh, dia selesa untuk membuat buku skrip, dia boleh menghasilkan buku skrip, Okey, kita minta mereka untuk sediakan buku skrip. Bagi murid yang rasa macam selesa nak menyediakan kad ucapan supaya benda tu bagi dia dia boleh nak hias kad ucapan Betul. dia, maklumat itu boleh disampaikan dengan jelas. Ada murid yang nak buat risalah, ada murid hmm. nak buat poster. Jadi semua itu adalah karya kreatif dan hasil kerja murid-murid ini tadi kita sebenarnya boleh paparkan boleh pamerkan di bahagian sudut hasil kerja murid. Okay. Jadi apabila ia jadi pamerkan, murid-murid lain boleh melihat hasil kerja murid ini tadi dan satu rasa penghormatan uh -huh. kepada murid. Jadi cikgu boleh aku kata orang menarik perhatian murid dengan letakkan hasil kerja mereka dekat situ dan murid lain boleh melihat dan memberi peneguhan terhadap apa hasil-hasil murid yang telah mereka jalankan di dalam kelas tu tadi. Dan juga cikgu kalau contohnya saya sebagai seorang murid saya akan terinspirasi dengan murid-murid yang hebat karya mereka betul, itu. Betul sebenarnya kan uh, masa zaman kita okay. dulu kan ha -ha. Ifan bila kita tengok hasil kerja kawan-kawan kita menarik kita ada rasa nak bersaing. Nak bersaing nak buat betul, juga. Yes, lagi baik. Yes, ha. Betul. Bila kita rasa nak bersaing tu dekat situ boleh mewujudkan lagi suasana pembelajaran yang positif. Betul. Ah, jadi bila nak tengok kawan, eh kawan saya buat lagi cantik daripada saya, saya ini, nak lagi ni, postoritiklah. Saya nak lagi cantik daripada tu <laughs> ataupun saya nak buat lagi hebat daripada tu. Baik, jadi cik. dekat situ kita boleh menanamkan sifat bersaing secara sihat. Sehat. Nah. Jadi pentaksiran itu berjalan dengan uh, sepanjang masa secara berterusan. Uh, kita sebagai guru ni perlu mencungkil lagi lebih banyak lagi karya, karya kreatif murid supaya ianya boleh dipamerkan dan disebarluaskan. Contoh persembahan macam a uh, Boria. Okey, persamaan seperti Boria sebenarnya uh, walaupun kata uh, tak tak semua murid tahu melaksanakan Boria, tapi dengan aktiviti seperti didehibur Boria ni tadi, murid-murid ini dia boleh uh, mencipta Uh, sendiri lirik lagu berdasarkan apa yang mereka dah belajar di hmm. dalam kelas tadi dan murid-murid boleh mempersembahkan jadi semua elemen dapat diselahkan di dalam satu aktiviti seperti aktiviti yang kita lihat ni tadi. Dan sebenarnya bila murid boleh mempersembahkan persembahan seperti ini di halayak kawan-kawan yang lain, di hadapan cikgu-cikgu uh, uh, di sekolah betul. dan sebagainya, mereka sebenarnya sudah boleh menjadi contoh tauladan yang terbaik. Saya setuju ah, cikgu. Betul. Bukan sahaja mereka memberikan ilmu pengetahuan tentang tapi mereka berhibur dalam bandar yang sama, yang sama. Betul. Yang sama. Itu dikatakan sambil kita belajar, sambil kita seronok, pada masa sama ada elemen, elemen. Yang menyeronokkan dekat situ Yang menjadikan pembelajaran kita jadi seronok betul, Cik Aa, Cik. Kita tak nak lagi uh, bersifat konvensional Seperti yang lama dulu Kita nak bagi sepenuhnya Pembelajaran ini berpusatkan kepada murid Dan menyeluruh Dan menyeluruh Betul tu, Irfan okay. Sebab kalau kita lihat cikgu video yang tengah paparkan sekarang mm -hmm. ini, Video tadi menunjukkan betapa seronoknya murid-murid Buat persembahan boreal Tapi bertemakan uh, dadah Betul, betul hmm. Tempat sekali tu Irfan Bertemakan dadah Jadi dekat situ lah Murid boleh gunakan laras bahasanya Okey uh, Mencari ilham aham untuk okey mana ayat yang sesuai untuk saya persembahkan bagaimana kita nak memikirkan gerak-geri kita dan sebagainya lah. kerjasama dalam kumpulan itu adalah sangat penting so pentaksiran guru bukan hanya melihat kepada semata-mata okey nak mencapai uh, standard standard prestasi uh, TP1 atau TP2 uh -huh. TP3 4 5 6 tak kita sebenarnya nak berfokus kepada kemenjadian murid okey sure. tahap penguasaan murid itu tahap penguasaan murid itu adalah berdasarkan apa yang mereka boleh sampaikan kepada kita dan tugas kita sebagai guru untuk membimbing mereka untuk hmm. dapat yang terbaik. Baik, Betul, terima kasih Encik Mungkin seterusnya ada lagi perkongsiannya. Okay. Okey. Apa lagi yang boleh saya kongsikan dekat sini Irfan keseluruhannya adalah standard prestasi. Okey. Dalam kita mengajar satu-satu topik pembelajaran tersebut kita akan ada betul berjumpa dengan standard prestasi ini iaitu tahap penguasaan. Tahap penguasaan ini ada enam. Tipi satu iaitu menyatakan bahaya dadah dalam topik ini kita belajar. Tipi dua menerangkan punca penyalahgunaan dadah. Tipi tiga mendemonstrasikan kemahiran berkata tidak kepada penyalahgunaan dadah. Hmm. Tipi empat pula menganalisis kesan penyalahgunaan dadah kepada diri dan keluarga. TP5 mengesyorkan cara menangani penyalahgunaan dadah kepada diri, keluarga dan masyarakat dan TP6 menghasilkan dan menyebar luas karya kreatif cara mencegah penyalahgunaan dadah. Dan kalau kita lihat ni, penetapan tahap penguasaan amri ini tidak dijalankan pada sekali sesi pembelajaran. Okey. Selalunya bagaimana cikgu? Penilaiannya okay. Penilaian ini boleh dibuat secara berterusan. Sebab tu pada pada satu waktu pengajaran tersebut mungkin kita boleh melihat murid tersebut mencapai Tipi 1 tipi 2 Okey tapi tahap penguasaan maksimum tahap penguasaan minimum adalah pada TP3 dan guru boleh membimbing dan membantu lagi pada sesi pembelajaran yang seterusnya untuk mereka meningkatkan daripada TP1 2 kepada TP3 ataupun TP4 sebenarnya penentuan tahap penguasaan murid ini kita lihat sejauh mana murid kita dia faham terhadap apa yang kita pelajari apa yang aktiviti yang menarik kita jalankan dalam kelas kita minta mereka untuk memberikan pendapat kita minta mereka untuk menyanyi kita minta mereka untuk menunjukkan contoh semua hasil kerja murid ini tadi kita perlu pertimbangkan untuk kita letakkan tahap penguasaan murid tersebut sebenarnya Irfan ha. baik itulah dia perkongsian daripada Cikgu Hasmi hari ini sebenarnya untuk guru-guru tahu cara menilai prestasi murid-murid mereka di sekolah ada standard prestasi 1 sehingga 6 dan berikanlah yang terbaik untuk murid-murid kita lebih bersemangat untuk melakukan aktiviti Betul di sekolah Betul, Cikgu oh. Okey, mungkin sedikit rumusan daripada Cikgu sepanjang sesi kita bersama hari ini. Okey terima kasih Irfan apa yang boleh saya rumuskan dekat sini adalah kita nak fokuskan guru-guru yang berada dekat luar sana kita pelbagaikan kaedah-kaedah kita okey kita letakkan semua aktiviti kita ini berpusatkan kepada murid jadi murid-murid akan rasa seronok kita tahu apa yang murid inginkan dalam sesi pembelajaran kita kita jadilah pemudah cara jadilah facilitator untuk murid-murid kita boleh tunjukkan bakat mereka sebab niat kita hanya satu untuk melihat hasil kemenjadian murid kita ke arah kemenjadian yang berkualiti yang kedua ibu apa yang berada di luar sana... Percayalah kepada guru-guru... Dalam memberi pentaksiran... Kepada murid-murid di sekolah... Sebab... Ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting Memberi dorongan, motivasi kepada murid-murid di rumah Bila pergi ke sekolah Dia berasa bersemangat Apabila Cikgu. dibantu oleh keluarga dan sebagainya okay. Jadi kita saling melengkapi satu sama lain Melengkapi satu sama lain Terima kasih Cikgu Guzul Azmi Atas segala perkongsian untuk hari ini Untuk slot kita Pentaksiran Bila Raja. Hanya di Direktif KPM Jumpa lagi Assalamualaikum dan salam sejahtera ah.